Ya itu es Santos. Santos dorongani Suraj Nika. Arpar kusti caloy arpar. Doni puro dama khasala tangli. Mihinte. Doni pelawat kastawai. Menuni wadi wadi kusti jali. Tiga minit tak pelawan la ubara tayat nai. Damala doni puro tangli. Kerjaan tanah kusti sopi nai. Jala baby jat data bosan jat lagi lelai. Jala semua itu kusti kaya. Ekhade retirement Guruji. Adi selamat. सब्सक्राइब करा कुस्ती मल्लविद्या यूट्यूब चैनल आणि त्याचबरोबर उजव्या बाजूचे बेल आयकॉन चिन्ह. आता आपण महाराष्ट्रातील सर्व कुस्ती मैदानी घरबसल्या पाहू शकाल.